there be comedy on the top. I want a dinner. And then tea, Benjamin could lend. No, no, no. And they choose a law. And Jack, I miss him because she can lend you and Jen can meet. Quenna? Look, I can't know. You might dread you being the young guy. Quenna? By Palaka can but the talk, shall talk, you only believe no quantia. Dadi chuploi dada mala dada. Lano kwanza kani cham kele u tal muzi kanto. Jatuo kwa kwanza cham kani kele u tal muzi dot. Dada yangu kiz kwa kwanza mende cham kile. Kwanza yangu nchini kile dada kaka gan mari. Chikele nopo ya gan mari. Gan mari cha vlad. Ani kwenye nabim? Kwenye. Naije naije yana lada. Kwanza tobi. Jin. Akani nopo. Kwanza ngali no. You lad, Jin. Lad kene jamu teh diri, ha? Okay, mi jinu lad kene jin deh uwe mi pada ni nyamal gua mi tak tin kei kei tu ok cuma jin, ha? Okay, mi lad kene uwe baku kuen ya jana kuen. Mood koran kei nato, ni ni kei lemah kei nato koran. Mood. En mood kei nato. Mood. No. En cang aje duit. No, kei nato. Madam mana? Pat kei dana kurang. Pada dan kanu pada gua bro, kanu pada gua. Siapa? No, kanu pada. Aku alam ni je, right? Okay, mana dia kerwai cakup gua. Dunia koran mood, mungkin ikut nak gua mukor. Ngeji itu yang macam don medan mukor keji. Jangan berkhayal. So yang jangan ni kan. Gore ya, ta, gore baju yang temu wala dah. Gore ya. Gore ya, ta. Baju cikgu ni, cikgu orang ni je. Alahan, kan ni jangan dua lah tu. Cedain ke yang kagari cuali pastornya ber, tu yang mencedain ke jenis ni, dia kamera. Cedain delay ganmar. Ganmar. Cuma cula dorok. Guru ni yang cek, oh dia ni kemunu tu tau cici jangan tahu. Oh jine, gua moye. Kaje yen. Moye ke run well, ganmar makan kami cian. Moye run well kalau bah kami yang. Run ni? Run well. Cuk run ni. Run well. Komendi shabilamu, shabimalamu.